Cassidy, take on. Wow, Cassidy means a German Shepherd, right? Hey, you got to shoot it, honey. Get it. Ini bintang kelak mu. Nangai. Oh, tengah kemuk teh kau mien. Baik. Kemuk teh mien. Tadi lang tadi mien tengah kelak yang tom yang. Baik. Ini kau bakut. Baik. Tadi saya tanya cuba pilih yang kita rayu ke fan bank property. Eh, aset public. Justru ini, ni. Come on, go. Oh, yang ni lih ni ban jangan sebaik ni. Oh, dengan cawak kau sedia jadi bok aing. Ah, ta. Oh, đây rồi đây. Cậu nhóm bàn chè cho có bài kìa. Are you ready? Ask yourself, con, are you ready? Cassidy. Incline. But not incline. Incline village. Sarah, we put line. Nó khá xí con á, từ lục một lục bầy chanh con á. Sẽ bài này, ní à chăng ấy. Kasih sebaik kan? Adangnya kan?